punya client datang. Ah, rasa okay. We did a few jobs lah dengan a few clients here and there, and then tolong-tolong is a teamwork anyway. Jarang kita nampak satu job for satu client lah. But we've had Celcom, DG, ada consumption lah, macam susu lah, vitagen. Yang tu DG masih Celcom, DG, Celcom. Masa tu tengah boom. Masa tu diorang tengah rancak. Ada dua pula suka cari client pendek-pendek, 50 second. And commercial is where the target audience is. Waktu tu yang zaman tak ada internet lagi lah kan? Memang ada lah. Actually 2002-2003 tu macam baru start kat lah sebenarnya. Start orang macam creative field, nak start venture into internet. That's where aku rasa masa aku beruntung, aku belajar kat Melbourne, aku tahu research, banyak-banyak kerja kalau kau nak buat apa, research is the main thing, benda yang paling penting sekali. So, bagi aku rasa kalau tak ada research ni, kerja kau buat macam mana, benda tak jadi sebab kau tak ada base, faham tak? So, that was a peak time yang aku rasa macam berbaloi, I met internet, and that's why I met my first company, MFX tu, and that's what I learn juga. So, banyak benda semua self-taught, macam kadang-kadang kau pergi ke office, kau pergi kat kelas, dia mana ada macam lecturer nak ajar kau step by step macam mana nak buat ni, nak rotate apa semua, benda tu kau buat sendiri kan. Biasa internet sekarang internet dulu macam mana bang? Tapi in term of content lah macam lah. Abang kira boleh buat content waktu tu, tapi time tu orang tak punya content. Tapi benda tu dah disebagaikan benda tu kan. I think content anywhere pun or anything, it has to be evolved lah. Aku rasa contoh lah, simple lah, macam Khairul Amin buat video masak kan. Benda tu bukan benda baru, dari dulu you ada buat masak, tapi cara dia buat tu lain. So I guess it's evolving depending on how you consume. Daripada dulu semua horizontal, tiba sekarang nak vertical. So it's a process. And aku rasa benda yang nak evolve ni, in a way kita kena bukakan hati sikit. Kita tak boleh nak macam assume benda tu macam dulu, kau faham tak? Okay, betul. Aku, kalau aku tanya aku, okay, aku ni jadi banyak kecam benda tau. Okay, tak apa-apa. Aku kecam. First benda yang aku ingat aku kecam adalah DSLR yang boleh shoot video, which is Nikon D90. Aku kecam gila, pantang. Apa benda ni sah, kamera kau shoot oriental, kau shoot vertical. Pangkah. Kau tengok aku sah, kau apa? Kau pakai benda horizontal. Kenapa abang tak suka? Again, it's upon request, it's upon demand. Kenapa TV3 buat drama yang tak apa-apa tapi diorang beratkan kepada cerita? Sebab cerita-cerita tu yang orang mass nak tengok, orang-orang kampung tengok, they have their audience there. Kau tak boleh nak salahkan asal kau buat cerita macam ni. That's where the audience is. That's where they consume. Because that's where they feeding. That's what they want to eat. Kau kena bagi diorang. Sama kau buat nasi lemak. Kau buat nasi lemak sebab ada benda yang orang tak suka. Kena kau nak salahkan di sini, kau nak salahkan orang. Lebih kurang macam tu lah, faham tak? So kau kena ikut. Kalau ada, again, it's about kau nak buat sebab ada request ke, kau nak buat bukan kau yang nak. There's two ways going behind it. Macam artist lah, fine artist kan. Kau buat hari je, ikut sedang kau. Orang semua macam mana suka kerja kau. Again, orang yang macam jual content yang macam TV yang biasa orang request, depending dengan benda yang style yang kau nak. So, it's all subjective lah again, macam mana style kau nak buat kan. Eh?